ada tak Abang Khalifah Realtors kisah-kisah klien-klien they have to sell because of something? Kadang-kadang itu pasal perceraian, but okay. Sometimes yang paling isu kadang-kadang pasal rumah tu dulu ada orang gantung diri, ada gangguan. Maknanya dia duduk tu dia tak tahu mula-mula. Tak tahu. Kadang agent tak akan bilang, atau kalau dia isteri, tak akan bilang rumah isteri kalau bilang tak nak beli kan. That's why satu rumah dekat Jurong East. Kalau saya cuma cakap Jurong East je lah, dia dekat. Okay. Satu rumah je, bukan semua kan. Ya, betul lah. Dia beli. So asyik kena ganggu. Sampailah dia panggil yang orang nak bersihkan rumah tu pun tetap tak boleh. So dia ada orang cakap panggil apa tu yang temple punya priest. Dia datang, medium tu datang. Dia cakap, oh, ya, datuk tu yang janggut panjang dia dekat, dah duduk kat toilet, because the toilet tu face the temple. So dia cakap, dia dah lama duduk situ, asal kau nak datang kacau. I think, I don't know what happened. They manage to ask AGB to settle out within the 5 period. Itu bukan bangsa kita lah, maksudnya kalau when you talk about, dia panggil. Yes, correct. Masya Allah, interesting. Jadi dia bukan orang kita je, Syed, kan? Dia bukan macam orang Melayu je kerana ada rumah diganggu sebenarnya. Semua kerja semua.